terkedeku. Orang kedeku, orang sayang harta ni nak tolong kamu. Jauh daripada Allah, jauh daripada syurga. Walaupun janggut panjang 15 kilometer, walaupun dia pegang tasbih besar bola tenis, walaupun mulut sentiasa basah subhanallah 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 subhanallah, walaupun pakai jubah hijau warna panjang lebih daripada tumit, turun daripada planet Mars sekalipun, tetapi kalau kedeku, kalau bakhil, jauh daripada syurga. Tak apa, kapa abang. Nabi SAW sebut dalam hadis, orang yang kedekuk hartanya, sayang nak bersedekah, berkira dengan kawan-kawan, berkira dengan anak cucu sendiri, berkira dengan agama kita sendiri, maka orang ini jauh daripada Allah, jauh daripada manusia, jauh daripada syurga, dan dia hampir masuk ke dalam api neraka. Kalau tok guru, ustaz, kalau kedeku, jangan mengaji dengan dia. Sway! Faham tak? Sebab Nabi kata, qaribun ilan nar, neraka itu sial namanya. Orang yang Nabi sebut dekat dengan neraka, tak ada berkat kita nak mengaji. Siapa yang ekonominya mula menurun, paling nombor satu sekali mujarab, kuat menderma, akan maju balik bisnes. Ha, tu je.